بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله كل رينكاس إخواني تمنى أن رحمتي الله دلم إسلام تدا أدى سسواتو يندي بانجل بدعة حسنة. كران إمام مالك رحمه الله دسبوت من عمل في الإسلام بدعة يرى أنها حسنة فقد ادعى أن محمدا قد خان الرسالة. رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ابتدع في الإسلام بدعة يرى أنها حسنة فقد ادعى أن محمدا قد خان الرسالة. كتا إمام مالك رحمه الله بران سيابا ينريك ساتو عملا بدعة كمدين دي كاتري بدعة حسنة ماكا دي تله منودائي أتبون تله من دعوة بهو سنيا رسول الله صلى الله عليه وسلم tidak sampaikan risalah dengan sempurna. Kerana ikhwani Islam telah sempurna dan telah lengkap. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila ada dengan sahabat, bangindalah yang mengesahkan satu amalan yang sahabat buat. Sama ada amalan ini sebagai satu sunnah ataupun Rasulullah tegur. Dan antara perkara yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling marah, tahu tak apa dia? Yang paling menyebabkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marah bila orang menudai sunnah Rasulullah dan berkata, ya Rasulullah, inna lasna kahiyatik, kami tak sama dengan kamu. Faqad ghafarallahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Bila orang datang ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh buat amalan yang ringan, yang senang, dikata, ya Rasulullah, kita tak sama, engkau lain. Dikata ada orang datang ke Rasulullah bila tengok amalan Rasulullah yang senang, yang ringan, yang simple, ibadah yang simple, mereka tak nak. Mereka nak buat amalan mereka. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila suruh mereka buat, mereka kata, ya Rasulullah, ni amalan kecil. Inna lasna kahiyatik, inna Allah qad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mereka kata, ya Rasulullah, awak lain, kami tak sama. Awak Allah Subhanahu wa taala telah hapuskan dosa yang terdahulu dan kemudian. Maka kana yaghdabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta yabdu al-ghadabu fi wajhi. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat marah sehingga baginda nampak baginda marah. Wajah baginda nampaklah riak kemarahan. Rasulullah qaal inna a'lamakum billahi wa atqakum lah ana. Akulah orang yang paling kenal Allah. Akulah orang, kata Rasulullah, paling takut pada Allah kena ikut sunnah baginda, ikhwani. Mungkin orang akan bawa satu beberapa perbuatan sahabat. Yang ini penting sangat kuliah ni. Sebab sentiasa orang akan bawa amalan Bilal radhiyallahu an, dia ada buat amalan sendiri, Rasulullah SAW puji. Yang orang jahil ini, dia tak tahu bahawasanya amalan Bilal, iaitu dalam hadis sahih, Bilal radhiyallahu an, dia kata, bila Rasulullah SAW tanya, apakah amalan engkau wahai Bilal, kerana aku dengar bunyi tapak kaki engkau di syurga? Dia kata, ya Rasulullah, inni kuntu atawadda'u fa ahsin al-wudu' thumma usalli ma syaa Allah li an usalli. Amalan ini sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah ajar Bilal dan telah ajar terlebih dahulu Uthman dan Uqbah ibn Amir dan Umar dan Abi Bakar. Dan amalan ambil wudu yang lengkap kemudian menunaikan solat dua rakaat ataupun solat dan istighfar, dan akan amalan ini akan menyebabkan masuk syurga, adalah amalan para sahabat. Antara hadis yang sangat glamour, hadis Uthman radhiyallahu an. Qala Uthman, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, "Man tawadda'a fa ahsana al-wudu', thumma salla lillahi rak'atayn illa wa ghafara Allahu lahu ma baina as-salah wallati taliha." Barang siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini amalan yang Rasulullah ajar kepada Uthman, kepada Ali dan Umar dan Uqbah. Antara hadis Uthman dalam Sahih Muslim, kitab al-Tahara. Sahih Muslim, kitab al-Tahara, fadlul wudu' was-salatu aqibah. Uthman radhiyallahu anhu qal, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ma min imri'in muslimin tahduruhu salatun maktubah, fayuhsin wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kaffaratan lima qablaha min adh-dhunub. Mana-mana orang Islam datang waktu salat, dia ambil wudu, fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha. Dia salat dengan betul, ambil wudu betul, lengkap, salat dengan sempurna, maka salat ini akan jadi kaffarah, menghapuskan dosa, lima qablaha min adh-dhunub,
ما لم يؤت أو ما لم يأتي بكبيرة أو ما لم يؤت كبيرة كلو سلاقي تأبوعد وسبصة. دان ساتلقي حديث عثمان رضي الله عنه دان صحيح مسلم قال عثمان إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يتوضأ رجل فيحسن وضوءه ثم يصلي الصلاة إلا غفر له ما بينه وبين الصلاة التي تليها. من من هو إسلام بقي أم بوضوء سمايان دو ركعة سمايان فردو مكة الله سبحانه وتعالى أكن هبس كان سجل الرسلية أوكي. دان جوجا حديث عقبة رضي الله عنه دلم حديث إمام مسلم tengok bagaimana ramai sahabat yang mengamalkan prinsip ambil wudu kemudian salat dua rakaat. Ini adalah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat tidak buat sendiri, tapi orang jahil yang tidak pernah baca hadis maka dikata inilah amalan Bilal dan Bilal buat bid'ah sendiri. Wal a'udzu billah. Hadis Uqbah radhiyallahu anhu qala adraktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adraktu min qawlihi ma min muslim yatawaddau. Dengar ni. ما من مسلم يتوضأ فيحسن الوضوء أو يحسن وضوءه ثم يقوم فيصلي ركعتين مقبل عليهما بقلبه وجهه إلا وجبت له الجنة. قالت عقبة رضي الله عنه أكو دنغا رسول الله صلى الله عليه وسلم بركاته من من هو إسلام يحسن الوضوء يتوضأ فيحسن وضوءه دي لنكب كان وضوء ثم يقوم فيصلي ركعتين مقبل عليهما بقلبه ووجهه إلا وجبت له الجنة. من من هو إسلام أم بوضوء لنكب كان أي وضوء kemudian bangun semayan dua rakaat dengan khusyuknya dengan tumpu pada dua rakaat ni إلا وجبت له الجنة maka syurga akan jadi tempat pastinya dia masuk syurga. Jadi amalan Bilal ini bukan amalan Bilal tapi amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang baginda ajar kepada Uqbah ibn Amir dan ajar kepada Uthman dan ajar kepada Abu Bakar dan juga ada hadis Ali radhiyallahu an di mana Ali tanya Abu Bakar. Ali kata ma sami'tu min hadith min ahad min as-sahaba illa wastahlaftuhu wa inni qad sa'altu Abu Bakar wa qad sadaqa Abu Bakar. Cuma Ali radhiyallahu an dia tak akan meminta Abu Bakar sumpah untuk hadis ini dengar daripada Rasulullah sebab Abu Bakar memang as-sadiq as-siddiq. Ali tanya Abu Bakar, maka Abu Bakar kata ma min muslimin yunzibu dhanban. Tengok ni, Abu Bakar kata aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata ma min muslimin yunzibu dhanban fayatawaddau fayuhsin alwudu thumma yusalli lillahi rak'atayn muqbilan alay muqbilan Allah biwajhi wa qalbihi ثم يستغفر الله إلا وغفر الله له ذنبه. من من هو إسلام melakukan dosa maka dia bangun ambil wudu melengkapkan wudu kemudian semayang dua rakaat dengan tumpu dalam salat dalam khusyuknya kemudian beristighfar maka Allah Subhanahu wa taala akan ampuni dosa dia. Ikhwani, ini amalan Rasulullah yang ajar kepada sahabat. Jadi bukan amalan Bilal. Minta tolong share kuliah ini, minta tolong sangat share banyak-banyak. Satu lagi, sebenarnya amalan dan doa yang terbaik adalah doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh, ada seorang sahabat. Sahabat ini marid dalam hadis sahih Muslim. Zara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan min as-sahabah yani kana qad marida hatta khafata fa asbaha mithla al-farkh. Sahabat ini sakit sangat sampai jadi kurus kering, dalam bahasa Kelantan panggil seguh, seguh sangat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi ziarah dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya dia. Tanya, yani ya fulan, hal kunta tad'u Allah bi syai? Rasulullah dah tahu. Rasulullah dah nampak kenapa dia jadi sakit teruk sampai kurus kering. Hal kunta tad'u Allah bi syai? Apakah doa yang engkau doa? Qala na'am. Rasulullah dah tahu. Dia doa salah. Hatta doa ikhwani, doa kita kena ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah tanya dia, hal kunta tad'u bi syai? Qala na'am ya Rasulullah. Qala tad'u bi madha? Dikata ya Rasulullah, kuntu aqul ya Rabb, ma kunta mu'ajjilahu li fi dunya fi al-akhirah fa'ajjilhu. Ma kunta mu'aqibi bihi fi al-akhirah fa'ajjilhu li fi dunya. Rupanya sahabat ini dia doa apa? Dikata ya Allah, apakah segala balasan engkau ya Allah? Balasan dosa-dosa aku yang engkau nak bagi ke akhirat, bagi ke aku kat dunia. Tengok, doa dia reka sendiri tapi dia salah. Sebab tu teman-teman, kita nak buat doa,
kena doa daripada Rasulullah. Takut kita buat doa, kita salah. Takut salah langkah. Tengok sahabat ini, dia silap. Dia kata, ya Allah, doa dia yang dia reka sendiri. Dia kata, ya Rab, ya Allah, ma kunta mu'aqibi bihi fil akhirah fa'ajilhu li fid dunya. Ya Allah, apakah iqab, balasan yang engkau nak bagi ke akhirat, cepat-cepat bagi kat dunia. Maka Allah Subhanahu wa taala bagi dia sakit sampai teruk sangat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala astaghfirullah subhanallah. Hal kunta taqdiru ala dhalik? Apakah yang doa engkau reka? Mana sesuai doa ini? Awak salah buat doa macam ni. Mana boleh tahan? Hala qulta Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Kenapa engkau tak kata Rabbana atina fid dunya hasanah? Ya Allah, berilah kami kebaikan di Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Rabb, ya Allah, berikanlah kami di dunia satu pahala, wa fil akhirati hasanah, dan di akhirat bagi hasanah. Tengok doa yang diajak oleh Rasulullah. Qala thumma da'a Allah lahu fashafa. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doa untuk sahabat ini, maka disembuh. Jadi kesalahan sahabat ini apa? Dia buat doa sendiri. Maka ikhwani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau dengar sahabat buat doa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama ada mengesahkan ataupun tegur dan betulkan. Sahabat ini silap. Dia buat doa sendiri. Rasulullah tak puji. Tengok, inilah contoh bahawasanya bukan sahabat semua boleh reka doa ataupun mereka boleh buat bid'ah hasanah. Tidak ada bid'ah hasanah. Sahabat sebenarnya ada dengan Rasulullah, dan yang mengesahkan, yang membetulkan, yang menegur, yang salahkan, yang tolak adalah Rasulullah. Sebab dia Nabi. Allah Subhanahu wa taala kata dalam Quran, in huwa illa wahyun yuha 'allamahu shadidul quwa. In huwa illa, diberikan wahyu. Dan Allah Subhanahu wa taala sebut juga, minta maaf, takut untuk ni tak ada kejap ni. Allahu akbar. Internet mari. Okey, alhamdulillah. Gangguan internet. Subhanallah. Gangguan semacam ini. Rasulam malam. Allah Subhanahu wa taala kata apa? Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum. Yang ajar kita, yang didik kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang ajar kita doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang didik kita supaya buat doa terbaik, beradab dalam doa Rasulullah. Hatta dalam doa ikhwani, kita kena ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang Arab datang ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ya Rasulullah, alimni du'aan. Baru masuk Islam. Ja'a Arabiyun dakhala al-Islam. Datang seorang Arab yang baru masuk Islam. Qala ya Rasulullah, alimni du'aan ad'u bih. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qul Allahummarhamni. Allahummarhamni. Warzuqni. Allahummarhamni. Warzuqni wa'afini waghfir li. Ya Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar dia ni. Qala wajama'a asabi'ahu qala in qultaha jama'at laka khayra ad-dunya wal akhirah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar dia, qul Allahumma arzuqni wa'afini warzuqni Allahumma arhamni wa'afini warzuqni waghfir li. Empat benda Rasulullah SAW kata, kalau sebut Allahumma ighfir li wa'afini warzuqni warhamni, in qultaha jama'at laka
khaira dunia wal akhirah. Sebut empat doa ni, maka awak akan kumpulkan segala dunia, kebaikan dunia dan akhirat. Empat perkataan, senang, simple. Tapi datang daripada Rasulullah, bukan daripada kita. Tok guru tak boleh buat ajaran sendiri. Tok guru tak boleh buat doa sendiri. Mesti dia akan salah. Dia kena ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tok guru yang betul ikut Nabi Muhammad. Sebab Rasulullah yang ajar kita. Laqad mannallahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sebelum Nabi datang kita dalam kesesatan. Rasulullah ajar. Bukan kita yang buat bid'ah. Tapi kalau kita rasa nak buat benda baik, walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak buat, bermakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak cukup ajar kita yang baik. Astagfirullah. Kita telah menodai apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bawa. Baik, satu lagi contoh. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tegur sahabat yang buat sesuatu dalam salat? Sahabat tak buat benda sesuatu baru. Kalau dia buat, Rasulullah akan tegur. Sama ada Rasulullah sahkan dan persetujui, restui ataupun Rasulullah akan tolak dan tegur dia. Seperti mana sahabat tadi yang sakit. Ingat, sakit sampai jadi macam anak ayam. Jadi kurus kering kerana salah. Dia salah buat doa sendiri. Tengok doa dia. Dia kata, ya Allah, ma kunta mu'aqibi fil akhirah fa'ajilhu li fid dunya. Dia kata, ya Allah, apa yang engkau nak cepat bagi aku ke akhirat? Apa balasan yang engkau nak beri ke akhirat? Bagi ke dunia. Salah dia. Rasulullah kata, subhanallah, astaghfirullah. Wahal kunta tutiquh. Mana awak mampu dengan doa macam ni? Salah. Maka Rasulullah tegur dia. Dan Rasulullah kata, hal kunta qulta, Rabbana atina fi dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina azaban nar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tegur dia doa yang terbaik. Tengok ikhwani. Satu lagi insyaAllah, contoh terakhir bagaimana sahabat tidak akan buat sesuatu daripada mereka. Dan mereka kalau buat, dalam keadaan mereka tergesa-gesa mereka buat satu zikir, mereka tak akan berani sebut dan mereka rasa bersalah. Contoh hadis Anas dalam Sahih Muslim. Dakhala rajulun salat wa qad hafazahu an-nafas. Ada seorang lelaki datang nak semayang belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan berlaju cepat, dan bila dia datang dia masuk solat dalam keadaan laju. Bila masuk solat, hafazahu an-nafas, permengah-mengah, maksudnya dia mari berlaju sangat sampai tahap dia hanya baca doa istiftah yang pendek. Dia baca alhamdulillah hamdan katsiran tayyibah, tu je. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengar dia baca doa ini. Kemudian lepas habis solat, Rasulullah tanya. Rasulullah habis salam, terus Rasulullah tengok jemaah belakang dia. Qal man qala man qailu hadhihi al-kalimat? Man al-qail bi hadhihi al-kalimat? Siapa yang sebut perkataan ni? Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiba, mubarakan fi. Siapa yang sebut? Qal fa aramma al-qaum. Semua jemaah dalam masjid takut dengan Rasulullah, semua takut. Seorang pun tak dedahkan identiti dia. Seorang pun tak kata, dia kata, semua takut. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut lagi sekali. Qal man qailu hadhihi al-kalimat? Siapa yang sebut kata-kata ni? Fa'innahu lam yakul ba'sa. Tiga kali Rasulullah SAW tanya, siapa yang buat doa istiftah? Doa iftitah salat, siapa? Sahabat takut sebab mereka tahu mereka silap. Dan orang yang sebut ni pun dia tak ada kata, Rasulullah aku buat bid'ah hasanah. Ha? Tak ada. Astaghfirullah. Sahabat tahu mereka tak boleh reka sebarang zikir ataupun doa sebab yang boleh ajar salat Rasulullah. Tiba-tiba ada pula buat kepala jahil yang kata ini amalan sahabat buat bid'ah. Astaghfirullah. Ini orang jahil sahaja. Kepala jahil. Kepala jahil yang menuduh sahabat kerana sahabat buat bid'ah hasanah. Sahabat tak akan buat. Sebab tu sahabat takut. Fa'arammal qawm. Aram, yakni takut. Semua senyap belaka. Senyap tumpas. Orang pun tak berani. Dia kata, Rasulullah aku buat. Tak ada. Sehingga Rasulullah kali ketiga qal, falyakul. Siapa dia ni? Ma qala ba'sa. Tak adalah cakap benda yang tak elok. Qala ana ya Rasulullah. Lahlah, orang itu dedahkan identiti dia dan dia kata, aku ya Rasulullah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengesahkan dan menunjukkan bahawa laqad raaitu 12 malakan kulluhum yattadirunaha ayyuhum yahmiluha ila al-'arsy.
Dia kata Rasulullah SAW kata, aku telah melihat 12 malaikat berebut siapa yang nak pegang kata-kata ini bawa kepada Allah, atas arasy Allah. Maka Rasulullah SAW yang sahkan bahawasanya perkataan ini baik. Siapa yang melihat malaikat yang berebut nak ambil dua perkataan ini? Rasulullah. Bukan bid'ah hasanah. Takkan sahabat yang buat benda, sahabat tak dapat wahyu. Tapi ada seorang yang diberikan wahyu di kalangan mereka. Wa'lamu anna fiikum rasulullah. Wa'lamu. Ada ilmu. Belajarlah ilmu sunnah. Wa'lamu. Mesti ada ilmu, ikhwani. Sebab tu ilmu sunnah penting. Supaya kita tak sesat. Supaya kita tak jadi ahli bid'ah. Supaya kita tak menjadi antara orang yang membuka pintu kesesatan. Last kali kisah. Seorang sahabat yang datang dalam keadaan laju kepada salat. Iaitu Ka'ab ibn Ujrah. Dia mari masuk salat, saf. Tapi dia mari rukuk dalam keadaan tidak rapatkan diri dalam saf. Dia masuk masjid, nak kejar salat dengan Rasulullah. Takut terlepas rukuk, maka dia masuk saf dalam keadaan jauh. Maka Rasulullah larang dia. Qala la ta'ud. La ta'ud. Jangan buat lain sekali. Rasulullah tegur. Maksudnya tak boleh kita masuk jauh jarah daripada saf. Maka Rasulullah SAW selalu tegur sahabat. Kalau sahabat buat sesuatu, bukan mereka buat atas dasar mereka boleh buat bid'ah. Tak. Mereka kadangkala buat kesilapan, Rasulullah tegur dan baiki. Ataupun Rasulullah persetujui dalam erti as-sunnah taqririyah yang ramai orang Islam tak faham. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala habibina wa muallimina nabiyina Muhammad. Jangan buat bid'ah. Kerana bid'ah adalah akan buka pintu kesesatan. Dan setiap orang akan jadi tergamak buat amalan baru. Dan agama akan jadi kucak-kacik dan umpat-ampin. Wala hawla wala quwata illa billah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.